Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Izzati binti Guzaimah. Saya pelajar geografi bandar dan metropolitan daripada kumpulan B. Jadi hari ini saya akan memperjelaskan serta membincangkan mengenai isu di sebalik pembandaran. Maka, yang pertama sekali kita akan melihat apakah sebenarnya maksud di sebalik isu pembandaran yang kian menular kini. Okey. Pembandaran adalah merupakan proses yang merujuk kepada perubahan kawasan daripada luar bandar ke bandar. Malahan ianya juga dikhususkan mengenai pertempatan bandar yang berkembang menjadi bandar yang lebih besar serta kompleks. Sifatnya juga seperti dari bandar kecil ke bandar sederhana akhirnya menjadi sebuah bandaraya. Malahan Hamiruddin Itnin juga telah berkata pada tahun 1989 bahawa proses yang melibatkan sesebuah pertempatan itu menjadi bandar ialah urbanisasi dan pembandaran. Baiklah, seterusnya kita akan melihat kepada apakah sebenarnya punca ataupun faktor yang telah menyumbang kepada isu pembandaran kini semakin menular. Di sini saya hanya akan mengetengahkan dua faktor iaitu peluang pekerjaan dan juga peluang pendidikan. Jadi yang pertama adalah peluang pekerjaan. Ianya telah terjadi kerana sektor pembuatan atau pelbagai kegiatan ekonomi seperti perdagangan dan juga perniagaan telah menggalakkan kemasukan buruh, pekerja ataupun penduduk ke bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur iaitu di Lembah Kelang, Pulau Pinang di Seberang Perai dan Johor Bahru seperti di Pasir Gudang. Okey, jadi yang seterusnya adalah peluang pendidikan. Kini kita dapat melihat terdapat ramai golongan intelektual yang berasal daripada golongan muda. Jadi, pembuatan IPTA dan IPTS telah mewujudkan banyak bandar baru seperti Bangi yang mengandungi Universiti Kebangsaan Malaysia, seterusnya di Bandar Sintok kita terdapat UUM dan di Tanjung Malim kita terdapat Universiti Pendidikan Sultan Idris. Baiklah, seterusnya kita akan melihat kepada kesan yang berlaku dek kerana isu perbandaran. Di sini saya telah memaparkan kesan yang terbahagi kepada dua iaitu aspek pencemaran alas kita dan juga aspek fenomena alam. Okey, di sini kita boleh melihat pencemaran alas kita mengandungi seperti pencemaran air, udara serta bunyi. Okey, pencemaran air ini boleh terjadi akibat sikap tidak bertanggungjawab masyarakat yang suka membuang sampah ke dalam sumber-sumber air seperti laut, sungai dan juga macam-macam lagi. Seterusnya adalah pencemaran udara. Pencemaran udara ini boleh terjadi akibat daripada peningkatan penggunaan kenderaan bermotor serta pelepasan asap-asap yang berbahaya kepada sistem atmosfera kita. Okey, seterusnya adalah fenomena alam. Fenomena alam ini kita boleh melihat kepada hujan asid, pelau haba dan banjir kilat. Hujan asid ini boleh terjadi akibat daripada pelepasan asap-asap yang berbahaya. Manakala pula haba ini terjadi akibat daripada pembangunan infrastruktur serta bangunan-bangunan pencakar langit yang semakin pesat. Dan banjir kilat ini boleh terjadi akibat daripada pembangunan yang pesat hingga telah menyebabkan tiada sistem saliran air yang baik bagi menyalurkan air ke tempat yang betul. Jadi ianya telah menyumbang kepada kesan negatif mengenai pembandaran. Setiap isu atau masalah yang berlaku pasti akan mempunyai jalan penyelesaian tersendiri. Jadi di sini saya akan memperjelaskan langkah yang boleh dilakukan oleh pihak berkuasa dan juga kita sebagai masyarakat yang bertanggungjawab bagi membasmi isu pembandaran ini daripada semakin menular. Baiklah, yang pertama adalah dengan melakukan kuatkuasa undang-undang. Pihak berkuasa boleh menguatkuasakan undang-undang seperti dengan mengenakan denda serta saman bagi pengilang yang telah menyebabkan pencemaran udara dan juga pencemaran air. Malahan, tindakan saman juga boleh dilakukan oleh pihak JPJ terhadap pengguna jalan raya yang tidak mematuhi peraturan jalan raya seperti pengeluaran asap hitam yang telah mencemarkan udara. Yang seterusnya, langkah yang kedua adalah dengan mengadakan kempen kesedaran. Kempen kesedaran alas kita ini boleh dijalankan oleh pertubuhan bukan kerajaan iaitu NGO seperti MNS dan juga WWF. Malahan pihak sekolah juga boleh mengadakan kempen ini.
Dengan adanya kempen ini, ianya dapat menyedarkan masyarakat mengenai pentingnya menjaga kebersihan alam sekitar. Kerana tanpa alam sekitar yang sihat, kita tidak mempunyai apa-apa. Jadi, walaupun isu pembandaran ini telah mendatangkan impaknya yang tersendiri dan mempunyai puncanya yang tersendiri, namun kita masih mengubahnya dengan ada kerjasama daripada semua pihak dan ianya hanya bermula dengan langkah yang kecil. Dan ingatlah bahawa every little things can lead to our big changes. Thank you.